Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Hari ini saya berada di Sumerwang Tower, Office Grade A bertaraf MISC. So, mari kita lihat apakah yang ada di sini. Jom ikut saya. Sistem parking di sini hanya menggunakan QR code. Anda tidak perlu membawa access card lagi, kehilangan access card. Hanya perlu membawa handphone sahaja dan gunakan apps untuk log in dan scan sahaja. Keselamatan di sini telah disediakan dengan sistem panic button. Tekan untuk kecemasan. Facial recognition system berteknologi tinggi. Hanya perlu bawa muka untuk masuk. Tower sini, kita ialah pakai super app. So you boleh just tekan sini masuk. So inilah apps kita. So untuk semua orang kita tak ada pakai any access card. Kita pakai super app. So kalau in case you sampai lobby sini, you facial tak dapat, so you boleh tekan sini QR code. So then you boleh scan. Di dalam ofis telah disediakan 3 komponen utama iaitu isolator, chiller water system dan fiber socket. Anda dapat menikmati pemandangan indah 360 darjah hanya di Sumerwang Tower Golden Triangle.
dalam tandas telah dilengkapi dengan sistem auto scan bagi memperjimatkan penggunaan elektrik. Laluan jambatan terus ke dalam shopping mall telah disediakan bagi kemudahan komuniti.